mereka yang memelihara ajaran Rasul ini masuk Islam dengan mudah. Bahkan ada kalangan mereka yang menyebut kalimah Allah, menyebut kalimah Allah, sebut Allah juga. Dia kafir, sebut Allah. Di sinilah maka Quran mengatakan wa ta'amu ahli al-kitab wa ta'amuhum halul lakum. Makanan ahli kitab halal bagi kamu. Sembelihan orang Yahudi, sembelihan orang Kristian, kita boleh makan kerana kalangan mereka menyembelih menyebut nama Allah. Boleh sembelih sebut nama Allah. Dia kafir lagi, boleh makan sembelihan dia. Mazhab apa? Quran. Quran mengatakan. Bila Quran mengatakan, mazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki, semua mazhab dalam Islam mesti kena ikut bila Quran kata begitu. Tak ada beza dalam mazhab. Cuma kita dah nak dengar. Pasal apa? Dah ngaji sampai di situ. Tak belajar sampai di situ. Di sinilah orang kafir. Ada kalau mereka yang menyebut kalimah Allah. Kita buat, kita pula buat undang-undang. Orang kafir tak pernah sebut kalimah Allah. Di Sabah Sarawak boleh, di Semenanjung tak boleh. Ah, jadi bercelaru habis. Ini kerana tak reti. Termasuk yang tak reti terikut-ikut. Bila Suhail bin Ammar, pemimpin jahiliah yang memeteraikan perjanjian Hudaybiyah, Nabi kata tulis, wahai Ali, bismillahirrahmanirrahim. Kata Suhaib bin Ammar, kami tak pernah dengar bismillahirrahmanirrahim. Kami tak setuju. Kami setuju tulis, bismikallahumma. Sebut Allah saja. Bismikallahumma. Nabi kata tulis hak dia nak. Bismikallahumma. Nabi tak lepas dia. Orang kafir sebut kalimah Allah. Tulis. Bismikallahumma. Tulis. Orang kafir minta. Ha tulis hak dia nak. Nabi tak apa. Mu tak boleh sebut kalimah Allah. Nabi tak kata begitu. Oleh kerana memang kita terlalu sayang dengan kalimah Allah ni. Sayang sangat. Tapi tak tahu nak jaga bagaimana tempat dan kedudukannya. Ini kena faham. Jangan ikut puak-puak yang selalu yang tak faham. Orang kafir nak masuk Islam, dia kena sebut apa? Asyhadu an la ilaha illallah. Baru boleh masuk Islam. Dah mengkafir tak boleh sebut kalimah Allah. Nak kata mana? Dia kafir lagi. Nak masuk Islam macam mana? Senyap begitulah. Sebut kalimah Allah tak boleh lagi sebab dia kafir. Ha, macam mana? Terus sebut kalimah Allah dulu, baru jadi masuk Islam. Ini kita kena faham. Di sini menunjukkan bahawa di sana ada persamaan di antara ajaran nabi-nabi dan rasul-rasul zaman dulu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma hukum-hukum saja yang berubah. Kerana terlalu lama menyeleweng, terikut-ikut dengan kesesatan dan jahiliah. Tapi asasnya ada sama. Menunjukkan bahawa Islam adalah agama rasul-rasul alaihi wassalatu wasallam.